Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari grup 1 ingin membentangkan tentang fermentasi enterik. Antara ahli kumpulan kami adalah Erin Jinat Izin, saya sendiri Nur Salvia binti Muhammad Jerali, Nur Fazia binti Justin, Ensebet LD dan juga Siti Nur Hamiza binti Jainurin. Perubahan atmosfera pada bumi sangat dipengaruhi oleh kuantiti gas yang dihasilkan oleh semua aktiviti manusia di mana ianya terkumpul pada lapisan udara. Antara yang gas yang mempengaruhi terhadap pemanasan global ni ada CO2, N2O, H2O dan juga CH4. Okay, CH4 ni dia berada di lapisan troposfer iaitu dengan ketinggian 9 kilometer di mana iklim bumi ini ditentukan oleh lapisan ini. Fermentasi enterik ni salah satu penyebab pemanasan global. Okay, saya serahkan kepada kawan saya, Nur Fazia. Oke, seterusnya untuk tajuk kami yaitu fermentasi enterik. Yang pertama, proses ini berlaku di kawasan ternakan ruminan seperti lembu, kerbau, domba, dan kambing. Seterusnya, pelepasan metana melalui fermentasi enterik ternakan domestik seperti yang saya sebut tadi, ternakan seperti lembu, kerbau, dan sebagainya. Dan yang untuk poin ketiga, fermentasi makanan dalam sistem pencernaan ternakan oleh organisme yang tinggal di dalamnya. Sini maksudnya dalam perut kita punya ternakan, dia memang terdapat beberapa organisme sudah yang membantu dalam proses pelepasan metana. Okay. Slide seterusnya akan menerangkan pasal proses yang diterangkan oleh kawan-kawan saya. Saya akan menerangkan mengenai proses di mana enterik tu dia berlaku daripada mulut pergi ke kerongkong. So, sebagai contoh, ruminan ni dia ni mempunyai 4 perut. 4 perut tu nanti kawan saya akan bentangkan lagi lebih jelas. Sebagai contoh, lembu ni dia mengambil rumput, dia menggunakan lidah. And then air liur lidah lembu tu dirembeskan ke dalam mulut untuk melembabkan mineral kitaran semua makanan dan bertindak sebagai penyangga semasa penapaian di ruminan tu. Setelah itu, meninggalkan mulut makanan bolos dan bergerak ke kerongkong yang terdiri daripada cincin otot yang mengangkut makanan ke perut. Petak pertama di dalam perut iaitu reticulum. So, reticulum ni akan dibentangkan oleh kawan saya iaitu Irene. Seterusnya dinyatakan oleh Mijut tadi, dia pergi ke reticulum. Okey, reticulum ni kalau kamu lihat dia seperti sarang lebah lah. Di mana dia punya bentuk permukaan ni, luas permukaan dia ni berlaku penyerapan yang banyak pada nutrien lah. Dan setelah dari reticulum dia pergi rumen, di mana rumen ni antara 4 perut ni dia merupakan perut yang terbesar. And then mikroba mencerna makanan menggunakan proses yang disebut fermentasi seperti bakteria, protozoa dan kulat. Populasi setiap perubahan bergantung pada kualiti makanan, ternakan dan jumlah makanan dalam makanan. Semasa penapaian nutrien, makanan yang digunakan, protein mikroba dalam asid lemak meruap. Okey, seterusnya kesemua mikroba yang menghasilkan hidrogen sama karbon dioksida di mana ia fermentasi makanan di dalam rumen. Di sini dalam rumen ni ada 3 lapisan lah. Lapisan teratas adalah gas, lapisan tengah adalah makanan yang dalam bentuk pepejal dan lapisan ke bawah ni adalah makanan yang sudah diproses dan menjadi cecair lah. Kembali pada slide tadi. And then ketika penapaian berlaku, rumen ni dia berkontrak dan dia bercampur dengan makanan. Lepas tu dia memindahkan cecair dalam makanan tu
ke fermentasi dalam jangka masa yang panjang lah. Ini masih dalam rumen lah. Setelah itu dia pergi ke omasum. Oke, omasum nih kalau kamu lihat dia macam lipatan permukaan semacam buku kan. Oke, di lipatan ini dia meningkatkan luas permukaan untuk air dan nutrien diserap juga. Seterusnya dari omasum dia pergi obamasum. Obamasum pula dia fungsi dia seperti haiwan bukan rumenan jugalah. Sama saja, dan makanan yang diurai akan pergi obamasum tu dia akan pergi ke usus kecil. Di situ pun akan berlaku penyerapan lah. Okey. Metanogen mungkin terdapat sebagai sebahagian daripada rumen mikroflora metogen, di mana dia menggabungkan hidrogen sama karbon dioksida yang dihasilkan oleh mikro semasa fermentasi untuk membentuk CH4 yaitu metana lah. Di mana metana tu bila dia terhakis dia keluar dari rumen dan dia keluar dari melalui mulut. Slide contoh mulut dari ternakan kita lah, di mana di sini kita boleh lihat metana tu yaitu CH4 keluar dari mulut ternakan lah. Itu adalah proses dia. Seterusnya saya serahkan kepada Ansbeth. Terusnya saya akan menerangkan tentang faktor yang mempengaruhi CH4 pada haiwan dari segi fisikal, kimia makanan, dan makanan bahan tambahan. Penapaian mikroba yang berlaku di rumen membolehkan haiwan ruminan mencerna bahan tumbuhan kasar yang tidak dapat dicerna oleh haiwan monogastrik. Metana dihasilkan di rumen oleh bakteria sebagai produk sampingan dari proses penapaian. CH4 ini dihembuskan haiwan dan menyumbang sebagian besar pelepasan dari ruminan. Metana juga dihasilkan di usus besar ruminan dan dikeluarkan. Terdapat pelbagai faktor yang mempengaruhi pengeluaran CH4 pada haiwan ruminan seperti ciri fisikal dan kimia makanan, tahap dan jadwal penyusuan, penggunaan makanan bahan tambahan untuk meningkatkan kecekapan pengeluaran, dan aktiviti kesehatan haiwan. Untuk menggambarkan pengeluaran CH4 oleh haiwan ruminan, lebih mudah merujuk kepada bahagian makanan, yaitu pengambilan tenaga, yang merupakan nilai kalori makanan yang ditukar menjadi CH4. Tahap penukaran yang lebih tinggi diterjemahkan ke dalam pelepasan lebih tinggi, memandangkan pengambilan tenaga makanan berterusan. Begitu juga dengan tahap pengambilan yang lebih tinggi. Bagaimanapun, interaksi antara tahap pengambilan dan penukaran ke CH4 menjadi nilai-nilai ini tidak bebas. Seterusnya, pengeluaran metana, sebagian daripada pengambilan tenaga kasar haiwan, secara amnya akan menurun dan pengambilan harian akan meningkat untuk diet yang sama, tetapi kuantiti sebenar CH4 yang dihasilkan mungkin meningkat karena jumlah bahan penapaian yang lebih besar. Karena hubungan yang kompleks antara kuantiti suapan dan peratusan hasil CH4, faktor pelepasan dan persamaan pelepasan langsung boleh digunakan untuk perkiraan umum sahaja. Ruminants have the unique ability to digest forage. The process, however, is slow because the forage must be broken down by microbes. Ruminants have a 4-chamber stomach in order to accommodate microbial digestion. Cows grab grass with their tongue. Saliva is secreted in the mouth to moisten feed, recycle minerals, and act as a buffer during fermentation in the rumen. After leaving the mouth, the food bolus travels to the esophagus, which is composed of muscular rings that transport food to the stomach. The first compartment in the stomach is the reticulum, also called the honeycomb due to its appearance. The honeycomb shape of the reticulum increases surface area, allowing for more absorption of nutrients.
It's similar in function to the rumen, and both of these areas are usually referred to as the reticulorumen. Feed moves from the reticulum to the rumen, which is the largest compartment of the ruminant stomach. Microbes digest feed using a process called fermentation by bacteria, protozoa, and fungi. The population of each changes depending on the quality of forage and amount of grain in the diet. During fermentation, nutrients from the feed are used to form microbial protein and volatile fatty acids, or VFAs. All microbes also produce hydrogen and carbon dioxide as they ferment the feed. There are 3 distinct layers of the rumen: a gas layer at the top, a solid layer in the middle, and a liquid layer on bottom. As fermentation occurs, the rumen contracts to mix digesta and move liquids and fermented feed into the omasum. After leaving the rumen, fermented feed and liquids enter the omasum. This is also referred to as the butcher's Bible due to the many folds that resemble pages in a book. These folds increase the surface area for water and nutrient absorption. The abomasum is the 4th compartment of the ruminant stomach and functions similar to the stomach of non-ruminants. Digesta leaves the abomasum and travels to the small and large intestines where further absorption occurs. Methanogens may be present as part of the rumen microflora. Methanogens combine hydrogen and carbon dioxide produced by other microbes during fermentation to form methane. Methane is eructated or belched out of the rumen and leaves the animal by the esophagus to enter the atmosphere. The cow uses microbial protein and VFAs to grow to its mature size and maintain body weight. Ini adalah video proses enteric fermentation bagi untuk kita lebih paham lah. Semoga kita dapat memahami apa itu enteric fermentasi. Oke. Sekian dan terima kasih.